Okay, untuk soalan nombor 9 pula, lengkapkan pernyataan berikut dengan menggunakan pengukuhan titian semua atau sebilangan. Segitiga mempunyai satu paksi simetri. Sebilangan. Contohnya segi sama sisi. 1, 2, 3 ada 3 kan? Kalau segi 3 sama kaki, 1 je. So, sebilangan. Nyatakan sama ada pernyataan majmuk berikut adalah benar atau palsu. 10% boleh ditulis sebagai 1/10 dan 0.1. Senang je. 10% maksudnya 10/100. Okey, betul. Betul. Dua-dua betul. Since dia guna sini dan, so benarlah. Kita tengok yang ni pula. Macam yang cikgu cakap, yang mana berlainan, yang ni kan. Satu jadikan n kuasa 2 tolak 5 n sama dengan apa yang start dulu? 1 1 2 3 4 dan seterusnya. Okey, 10. Soalan 10. Anti kejadian dan akibat. Okay, ni sama je macam premis 1, premis 2 tu. Yang pertama ni kita ambil anti kejadian, K ialah gandaan 10. Yang ni anti kejadian. Alah, macam mana nak tulis ni? Cikgu tulis anti kejadian. Yang ni pula akibat. Ha, jadi awak tulis je lah. Ni K ialah gandaan 10. K ialah gandaan 2. Ha, macam tu. Ni anti kejadian dia. A, B, C, D, E, F ialah sebuah heksagon. Akibat dia A, B, C, D, F. E, F mempunyai 6 sisi. Okay, ni anti kejadian dan ini akibat. So, yang ni pun sama. Ini anti kejadian, ni akibat. Okay, yang ni simple je lah, awak kena salin je balik kan. Okay, so bina satu implikasi bagi setiap pasangan anti kejadian dan akibat berikut. Ha, kalau yang ni awak nak jadikan implikasi macam ni lah. Ha, dia jadi jika, maka jika x sama dengan 4, maka x kuasa 3 sama dengan 64. Simple. So, kita masuk ke soalan seterusnya. Yang ni pun okay. Jika negatif 2x less than 10, maka x more than negative 5. Okay. So, tulis akas bagi implikasi berikut. Kalau akas, awak terbalikkan je dari ni. Jika P ialah nombor bulat, maka P ialah kuasa 2 sempurna. So, yang ni pun, jika x kuasa 2, awak terbalikkan tau. X kuasa 2 tolak 1 sama dengan 3, maka, ni ada error sikit. X sama dengan negatif 2. Okay? So, itu je.